Assalamualaikum, selamat pagi. Oke, sahabat-sahabat, hari ini aku nak pergi mancing. Oke, aku nak pergi mancing ikan wader keting. Oke, kerja dah siap dah, dah bagi makan dah lembu. Oke, dah bagi makan lembu. Sapi, besar sapi. Okey. Dan sekarang aku nak pergi mancing pula. Okey. Mancing. Joran tegek. Joran tegek. Umpan cacing. Okey. Okay, umpan cacing. Lagi. Ya, strike. Keting. Keting. Wader. Ya. Wader ya. Wader. Lumayan. Keting. Ini spot memang banyak keting sama wader lah. Keting lagi, panen keting. Wah, babun seluangnya bos, babun. Ampun, seluang. Rezeki, alhamdulillah. Yes. Keting, bos. Ah.
panggil ikan apa? Ikan keting eh? Keting eh? Ikan ni dia banyak. Mancing. Ikan. Ha? Mancing dulu ke ikan? Ikan. Ikan keting. Tahu? Di mana kena? Ada sengat tiga tu. Tu. Dah habis dah umpan. Ada juga. Okey, sahabat-sahabat semua, cukup untuk hari ini. Dan hasil tak berapa lumayan, tapi ada hasil, alhamdulillah. Okey. Ada wader seko seluang keting yang banyak. Okey. Apa aku jangan lupa like, comment and share video ni, dan jumpa lagi di video akan datang. Okay, alhamdulillah. Assalamualaikum.